Okay, pagi ni aku berada dekat Astro untuk program AM Live. Sebenarnya agak nervous, sekarang pukul 7.45 baru sampai dekat Astro. So, jom kita masuk dulu. So, kita lepak kat bilik ni dulu untuk ada make up katanya. Sekarang saya bersama dengan brother Adli ya, daripada Fried Chilis. Oh, Fried Chilis ni dah lama kot ya, otai ni. Adalah, kita sama-sama otai lah. Apa yang pasal terus ni apa dia? Happy second to live. Okay, settle live pagi, pagi ni bersama yes, dengan AM Live. Video. Okay, so sorry. Okay, settle live di Astro pagi ni untuk segmen di AM Live. Dan sekarang ni nak rushing balik ke office di Siti Alam sebabnya nak live pula dekat Facebook page. Kita orang tengah siap-siapkan bahan untuk shoot random Rabu. Esok tak ada lagi episodnya. So kena shoot hari ni. Mungkin buat 2 resipi je. Bring me a dream. Bum, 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 bum. Make him the cutest that I've ever seen. Bum, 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 bum. Bring me a dream. Bum, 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 bum. Make him the cutest. Caranya kami menghasilkan video random Rabu. Ada first camera and then this one is the second camera. Second camera ni untuk buat detailing shot lah. Okay, settle shooting untuk random Rabu untuk hari Rabu ni. Dan lepas ni balik nak sambung editing. Besok pun ada video review juga nak kena upload bersama dengan video random Rabu pun ada. Memang agak bersepah sikit studio. So, ya, itu je untuk hari ni.